Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh> uh, Kita kembali semula ke sesi PDP-UP uh, Jadi untuk kali ini kita akan menjelangkan <tuh> bab 11 iaitu Daya dan Gerakan Jadi kita tengok dulu subtopik 11.1 iaitu Gerakan Linear jadi di bawah gerakan ini kita akan uh, bincangkan yang pertama mengenai jarak dan juga sesaran. Jadi kita tengok poin yang diberikan di sini. Yang pertama, gerakan linear adalah gerakan pada satu garis lurus. Okay. Jadi garis lurus ini yang membawa maksud linear ini. Okay. Jadi contoh gerakan linear adalah seperti berikut. Yang pertama kita ada perambatan cahaya dalam vakum. Jadi sifat cahaya ianya bergerak secara lurus. Okay. Dan bila dia bergerak dalam vakum, vakum ini ada satu keadaan di mana tidak ada apa-apa uh, zarah, maka cahaya tadi tidak akan dibiaskan, cahaya tadi tidak akan dipantulkan maka dia bergerak uh, secara linear secara lurus, dalam garisan lurus. <tuh> okay, yang kedua, kita ada fenomena jatuh bebas. Okay. Yang ketiga, gerakan lift uh, ke atas ataupun uh, ke bawah sebab dia hanya melibatkan Uh, satu garisan lurus uh, saja secara matematiknya. Dan yang keempat, seorang atlet berlari dalam satu garis lurus. Ya. Yang kedua, jarak ialah jumlah panjang lintasan yang dilalui oleh suatu objek yang bergerak. Ya. Dan unit eh, SI, ini unit standard dia, international standard unit ni, uh, bagi jarak ialah uh, meter. Dan ini simbol dia, M kecil. Eh. Ya. Okay, yang ketiga, sesaran ialah jarak yang dilalui <coughs> pada satu arah yang tertentu atau perubahan kedudukan suatu objek relatif uh, kepada satu titik rujukan yang tertentu. Dan unit SI, unit standard dia bagi sesaran juga dalam uh, unit meter dan simbol dia M kecil. Ini. Kita tengok pada rajah 11.1 uh, yang menunjukkan perbezaan antara jarak dengan uh, sesaran. Kita lihat di sini. Perbandingannya daripada Sebelah kiri kita tunjukkan mengenai jarak di mana ini <coughs> satu objek bergerak daripada kedudukan asalnya, kemudian bergerak ke kanan sejauh 5 meter, kemudian bergerak ke atas sejauh 5 meter, dan akhirnya bergerak ke kiri sejauh 5 meter. Jadi jarak yang dilalui adalah 5 meter tambah dengan 5 meter kemudian tambah dengan 5 meter lagi. Jadi keseluruhannya adalah <coughs> 15 meter. Manakala untuk sesaran pula, eh, dikira adalah uh, perubahan kedudukan asal ini berubah pada kedudukan akhir. Sesaran dia adalah 5 meter ke, ke utara. Itu perbezaan dia. Perbezaan di antara uh, jarak dan juga sesaran. Eh. Okey, yang kelima. Tengok pula <coughs> pada rajah 11.1 eh, yang juga contoh alat pengukuran bagi jarak dan juga sesaran. Eh. Jadi alat pengukuran yang pertama kita ada pembaris meter. Kita ada pita pengukur, pembaris meter. Ini pita pengukur. Kemudian kita ada laser distance meter. Ya, ini, ini yang lebih moden lah. Ya. Jadi fungsi dia mengukur jarak atau sesaran pada satu garis lurus. Ya. Dan yang <coughs> keempat kita ada distance measuring wheel. Ini, ya. ini biasanya kamu lihat bila orang nak buat padang ataupun nak buat jalan eh dia ukur jalan eh, sebelum dia buat garisan putih eh jadi tugas fungsi dia mengukur jarak atau sesaran pada garis lurus ataupun melengkung eh okey selalunya kita tengok boleh konsep laju eh laju ditakrifkan sebagai kadar perubahan jarak eh jadi bila melibatkan kadar dia adalah eh, sesuatu yang eh, berubah eh, eh pada masa yang tertentu melalui masa yang tertentu eh. Jadi kadar melibatkan masa eh. yang kedua laju purata ialah kadar perubahan jumlah jarak yang dilalui eh. dan yang ketiga perbandingan antara laju dengan laju purata eh. pada <coughs> pada di bawah ini jadi untuk laju formula dia rumus dia laju bersamaan jarak dalam unit meter dibagikan dengan masa dalam unit saat eh. jadi unit eh, SI bagi laju ialah meter per saat eh. Okay. maka kita faham yang unit SI untuk jarak adalah meter, unit SI untuk masa adalah saat okay. uh, Tapi biasa kampung tengok pada kereta atau motor uh, dia gunakan kilometer per hour, uh, kilometer per jam eh. Okay. maksudnya itu adalah uh, unit yang lebih besar daripada meter dan juga saat. Jadi itu bergantung pada kesesuaian ya. Okay. So, yeah. Bagi Uh, untuk laju purata pula, rumus dia laju bersamaan jumlah jarak yang dilalui dari unit meter dibahagikan dengan jumlah masa yang diambil. Itu saat. Eh, unit SI bagi laju purata ialah meter per saat. Eh, meter per saat. Jadi, unit dia sama. Tapi sebenarnya dia mengukur yang berbeza lah. Eh, contohnya dalam satu perjalanan, eh, kita ambil di sini, satu perjalanan di sini, daripada O pergi ke P, daripada P pergi ke Q. Eh, Seorang murid berjalan dari O ke P sejauh 9 meter dalam masa 18 saat. Daripada O ke P sejauh 9 meter dalam masa 18 saat. Dia kemudiannya berjalan daripada titik P ke Q sejauh 12 meter dalam masa 20 saat. Eh? Jadi itu menunjukkan bahawa masa yang diambil untuk perjalanan ini adalah berbeza. Dan bila masa berbeza, dia akan menghasilkan laju yang yang berbeza. Eh, itu pun bergantung juga pada jarak dia. So, soalan yang pertama, berapakah laju murid suatu berjalan daripada O ke P? Daripada O ke P. Jadi untuk kita kira dia, laju murid suatu berjalan daripada O ke P. Eh, laju, formula dia, rumus dia bersamaan jarak uh, bahagi dengan masa. Jadi jarak dia 9 meter daripada O ke P 9 meter. Masa yang dia ambil 18 saat. Dari 9 bagi 18 kita akan dapat 0.5 meter per saat. Eh. kemudian soalan yang kedua berapakah laju murid sewaktu berjalan daripada P ke Q daripada sini P ke Q jarak dia 12 meter jadi kita boleh kira laju dia jarak bagi masa jaraknya 12 masa yang dia ambil disebut di sini uh, sejak selama 20 saat dibahagikan dengan 20 saat dari 12 bagi 20 kita akan dapat 0.6 meter per saat eh. dan soalan yang ketiga berapakah laju purata murid suatu berjalan daripada O ke O ke Q. Jadi segi matematik bila melibatkan bila melibatkan purata kita akan mengambil seluruh ukuran tersebut. Eh. Okay. laju purata murid suatu berjalan daripada O ke Q, eh. Okay. Laju purata kita boleh kira jumlah jarak yang dilalui dalam unit meter bahagikan jumlah masa yang dia ambil dalam unit saat, eh. Okay daripada O ke P 9 daripada P ke Q 12 jadi 9 tambah 12 untuk jarak dibagikan dengan masa O ke P 18 saat P ke Q 20 saat jadi 18 tambah 20 maka keseluruhan jarak 21 meter dibahagikan dengan keseluruhan masa 38 kita akan dapat nilai dia 0.55 meter per, per saat jadi itu uh, nak ditunjukkan sebenarnya perbezaan lah, di, di antara pengiraan untuk laju dan juga laju purata eh? ya okay, soalnya halaju, halaju. Tadi laju sini halaju, hal. Eh? maksudnya uh, ada arah dia. Jadi halaju ditakrifkan sebagai kadar perubahan sesaran. Eh, Jadi, halaju purata ialah kadar perubahan jumlah sesaran yang dilalui. Eh, dan secara perbandingannya di sini juga pada rumus di bawah ini untuk halaju rumus dia halaju bersamaan sesaran dalam unit meter dibahagikan dengan masa dalam unit saat okay. jadi unit SI standard international unit bagi halaju ialah meter per saat jadi arah halaju adalah sama dengan arah sesaran okay. jadi halaju ada arah dia okay. manakala untuk mengira halaju purata, pun rumus dia halaju purata bersamaan jumlah sesaran eh, dalam unit meter dibahagikan dengan jumlah masa yang diambil dalam unit saat. Jadi unit SI ni, standard international unit dia bagi halaju purata ialah meter per saat dan arah halaju purata adalah juga sama dengan arah jumlah sesaran. contoh diberikan di sini contoh diberikan di sini, seorang murid berjalan 6 meter ke arah utara. Di sini, di sini, bermula di sini, bergerak 6 meter ke arah utara dalam tempoh masa 2 saat dan kemudian dia berehat selama 4 saat dia kemudiannya berjalan ke 8 meter ke arah timur dalam tempoh 4 saat soalan yang pertama berapakah halaju awal mudik itu jadi halaju awal bersamaan dengan sesaran bahagi dengan masa sesaran dia bermula daripada Uh, titik eh, mula dia sampailah ke titik akhir untuk yang pertama. Okay. Sesaran dia adalah 6 meter. Masa yang diambil adalah 2 saat. Eh. jadi nilai dia 6 bahagi 2 kita akan dapat 3 meter per saat. Okay. Soalan yang kedua, berapakah halaju akhir uh, murid itu? Halaju akhir dia di sini. Di sini. Eh. di sini. Jadi sesaran bahagi dengan masa jadi jarak yang dilalui yang terakhir 8 meter Masa yang diambil 4 saat 8 bahagi 4 bersamaan 2 meter per saat Halaju purata Halaju purata bersamaan Jumlah sesaran Dibahagikan dengan jumlah masa yang diambil Jumlah sesaran Dibahagikan dengan jumlah masa yang diambil okay, Jadi bersamaan dengan <tuh> Okey, di sini kita akan dapat eh, 10 meter. Kalau kita kira tengok ni, eh, kalau perjalanan asal dia, kalau ikut jarak, 6 tambah 8 itu, 14. Okay? Tapi, untuk kes sesaran, dia adalah perubahan kedudukan uh, yang berlaku pada sesuatu objek. Jadi, perubahan ni daripada sini, dia bergerak ke, ke sini. Okey? Dia menggunakan teori patogras. Okay. Eh, kita boleh mengira lah. Eh, di mana sesaran yang berwarna biru ini merupakan hypotenus jadi kita kira hypotenus C bersamaan punca kuasa 2 A kuasa 2 tambah B kuasa 2 eh? Okay. jadi C bersamaan dengan punca kuasa 2 A kuasa 2 tambah B kuasa 2 iaitu A adalah 6 eh? Okay. B adalah 8 eh? Okay. jadi 6 kuasa 2 36 8 kuasa 2 64 64 tambah 36 bersamaan dengan 100 punca kasus 200 adalah 10 jadi kita dapat sini uh, 10 meter okay. kemudian jumlah masa yang diambil dibahagikan dengan uh, 2 untuk jarak yang pertama kemudian dia berehat selama uh, uh, 2, 2 2 saat dia berehat selama 4 saat kemudian dia berjalan semula selama 4 saat uh, 2 tambah 4 tambah 4 uh, 2 ni yang pertama 4 dia rehat, 4 yang Uh, jarak terakhir eh, jadi dapat uh, dengan 10 juga jadi 10 bahagi 10 kita akan dapat nilai dia 1 meter per saat pada arah 53 darjah timur uh, timur laut di sini kita kalau kita sambungkan kita gunakan uh, alat eh, uh, jangka sudut kita akan dapat uh, kira kedudukan uh, sudutnya adalah 53 darjah eh. Jadi <coughs> okay, yang keempat dalam gerakan linear jika halaju pada satu arah yang tertentu ialah halaju bernilai positif maka halaju pada arah yang bertentangan pula ialah halaju bernilai negatif kerana halaju dia ada arah dia merupakan kuantiti vektor kerana vektor dia ada arah dia kalau ke kanan dikatakan positif maka ke kiri dikatakan negatif kalau ke atas dikatakan positif gerakan ke bawah dikatakan sebagai negatif ya Okey, contoh diberikan di sini. Eh, pada rajah 11.4 ini menunjukkan dua buah basikal yang bergerak menuju ke dua arah yang bertentangan. Eh. Jika halaju basikal X ini basikal X yang bergerak ke kanan dikira bernilai positif, iaitu 10 meter per saat maka basikal Y yang bergerak ke arah bertentangan adalah bernilai negatif, iaitu negatif 20 meter per saat. Ini juga di sini. Eh. Sebab arahnya bertentangan. Eh. Jadi negatif positif ini menunjukkan arah bagi halaju. Uh, okay, Kesini tengok pula pecutan. Pecutan ditarifkan sebagai kadar perubahan laju. Hal laju, sorry. Dan yang kedua, unit. Eh, unit bagi pecutan ialah meter per saat per saat. Uh, meter per saat kuasa dengan meter dua. Jadi yang ketiga, rumus pecutan adalah seperti berikut. Eh. Pecutan, Perubahan hal laju, unit meter per saat dibahagikan dengan masa. Jadi halaju akhir, tolak halaju awal. Eh. Kemudian kita bahagikan dengan masa. Maksudnya, masa ini, masa bermaksudnya daripada, kita tolak daripada berakhirnya halaju awal sehingga berakhirnya halaju akhir. Eh. Jadi, kecutan A bersamaan V tolak U. V ini mewakili halaju akhir, U mewakili halaju awal dan T mewakili time, masa, Ini saat. Eh. Dia bukan di sini lah. Jika V lebih besar daripada U, maka A lebih besar daripada kosong. Itu pecutan bernilai positif. Sebab nombor besar tolak, tolak dengan nombor kecil. Maka nilai dia apa? positif. Jika V lebih kecil daripada U, maka A lebih kecil daripada kosong. Di mana pecutan bernilai negatif atau nyah. Nyah pecutan. Ia iaitu, kalau nombor kecil tolak dengan nombor besar, maka kita akan dapat nilai negatif. Okey, contoh diberikan eh, pada rajah 11.5 ni, kita ada eh, pergerakan troli x eh, yang bermula dari titik P ni eh, hingga titik S. Ada pergerakan dia daripada P pergi pada Q, pergi pada R, pergi pada S eh. Sekarang tengok dari segi data dia. Kedudukan troli x bermula daripada P, eh, dari hal ni ada halaju dia masa ni dia pegun, tidak bergerak maka halaju dia kosong, masanya pun kosong, dia bawah mula. Eh. Okey, dia bergerak sehingga kepada Q, okay. halajunya 5, 5 meter per saat masa yang diambil adalah 2, eh, 2 saat okay. kemudian disambung lagi gerakan ini sampai ke R okay. uh, halaju dia 15 uh, dan masa yang diambil adalah uh, 4 saat okay. dan yang terakhir, dia bergerak sampai ke S, halajunya 10, masa yang diambil adalah 6 okay. soalan dia Kirakan pecutan troli X dari P ke Q. Okay. Okay, kita tengok dulu. <tuh> Pergerakan daripada P ke Q. Daripada P ke sini. Eh. P ke Q ni. Dan kita dapat di sini. Kita dapat di sini. Halaju awal adalah kosong. Sebab dia belum bergerak. di pegun. Dan halaju, halaju akhir adalah 5. Jadi pecutan troli X dari P ke Q. Halaju troli X di Q. Tolakkan dengan halaju troli X di, di P. Dibahagikan dengan masa yang diambil. Ya, masa ni 2. Eh. Jadi halaju akhir adalah 5. Dapat di sini 5. Tolakkan dengan halaju awal iaitu 0. Eh. Dan dibahagikan dengan masa yang dia ambil daripada P ke Q adalah 2 saat. Eh. Maka 5 bahagi 2 kita akan dapat 2.5 meter per saat kuasa negatif. Ha, kuasa negatif 2. Jadi itu uh, pecutan yang dibuat oleh X dari P ke Q. Soalan yang kedua. Uh, pecutan troli X dari Q ke A. Uh, di sini, eh. Q pergi ke A. Ya. Eh. Halaju awal 5, halaju akhir 15. Okay. Uh, masa yang dia ambil, uh, eh, di sini bermula daripada 2 saat sebelum sampai ke 4, masa yang dia ambil daripada Q ke A sebenarnya adalah 4 tolak, uh, 4 tolak 2. Okay. Jadi halaju X di A tolak halaju troli X di Q, bahagikan dengan masa. Jadi uh, halaju akhir 15, kita isikan dengan 15, halaju awalnya adalah 5 masa akhir 4 tolak dengan masa awal 2 maka kita akan dapat 15 bagi 5, 10 4 bagi 2 15 tolak 5, 10 4 tolak 2, 2 jadi 10 bagi 2, kita akan dapat 5 meter per saat kuasa negatif 2 soalan yang ketiga pecutan trolley X dari R ke S R bagi ke S ok jadi, halaju awal 15, halaju akhir 10. Uh, masa di R adalah 4 saat sampai pada S6. Jadi, masanya 6 tolak 4 lah sepatutnya. Eh. Okey, jadi untuk, untuk C tadi, eh, soalan daripada R ke S, halaju terlalu di S tolak halaju terlalu di X di R dibagikan dengan masa. Jadi, uh, halaju akhir 10 pula halaju awal 15 bahagikan dengan uh, masa permulaan 6 masa so masa akhir 6 masa awal 4 jadi 10 tolak 15 kita akan dapat 5 negatif 5 kan ha, negatif 5 sebab nombor kecil tolak nombor besar jadi 10 tolak 15 negatif 5 6 tolak 4 2 ok jadi negatif 5 bahagi 2, kita akan dapat negatif 2.5 meter per saat. Jadi ini, nilai negatif ini uh, menunjukkan berlakunya uh, satu fenomena kita namakan sebagai uh, nyah pecutan. Eh? Jadi D ini tanyakan nyah pecutan troli X dari RKS. Eh? Nyah pecutan dari X dari RKS, eh? negatif pecutan troli X dari R ke S ini negatif, darabkan dengan negatif, positif 2.5 meter per saat. Eh, 2.5 meter per saat kuasa negatif. 2. Sebenarnya, bila disebut dan gunakan istilah nyah pecutan, kita tak perlu lagi sebenarnya letakkan tanda negatif di depan. Eh, sebab dia akan jadi uh, berlapik. Eh. Inggeris, bahasa Inggeris kata redundant. Benda yang berlapis-lapis. Tak perlu. Bila kita gunakan istilah nyah pecutan, kita tak perlu gunakan tanda negatif, tapi kalau kita gunakan istilah pecutan, maka kita perlu ada tanda tanda negatif. Jadi itu uh, peringatan bagi kita lah. Okey, sebenarnya so kita tengok pula jangka masa detik. Jadi jangka masa detik seperti yang juga berada 10, 11.2 ini eh, merupakan alat yang digunakan untuk mengukur masa dan jarak yang dilalui dalam selema masa yang singkat. Eh. Yang kedua apabila arus ulang-alik yang berfrekuensi 50 Hz dibekalkan kepada jangka masa detik penggetar nah di atas okay di sini ada penggetar dia akan memukul capem karbon sebanyak 50 kali per saat lalu menandakan 50 detik atau 50 titik dengan anggapan titik pertama wujud ya di atas pita detik seperti yang ditunjukkan dalam rajah 11.6 ya 11.6 detiknya daripada titik pertama ke titik kedua dia merupakan satu detik ya, daripada uh, titik pertama ke titik yang kedua soalnya sini pula merupakan detik yang, ke, yang kedua ok ya. dah berita seterusnya ya. mengalisis pita detik satu detik ialah selang masa di antara dua titik pada pita detik ya. ha, pola detik adalah berlainan bergantung pada pergerakan objek tersebut seperti yang ditunjukkan dalam Uh, jadual 11.2 di bawah ini. Okay. Jadi kita tengok dahulu di sini ya, ditunjukkan anak panah ini, maksudnya dia bergerak, uh, troli kita bergerak ke arah sana. Okay. Jadi ini merupakan titik yang pertama. Okay. Titik yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima, yang keenam, yang, enam, yang ketujuh. Dan kalau kita lihat dengan mata kasar, ataupun lebih tepat lagi kita gunakan pembaris untuk mengukur jarak di antara titik-titik tersebut, kita akan dapati Uh, jaraknya adalah sama. Ya, okay. jadi pola detik ini kita sebut sebagai jarak di antara titik adalah seragam. Ya, okay. jadi pergerakannya laju atau halaju yang seragam. Halaju tak berubah. Sebab antara titik dengan titik, masa yang diambil adalah sama. Ya, okay. uh, macam kita dapatkan masa dia, masa dia adalah oleh kerana dia menghasilkan 50 titik pada dalam masa satu saat, jadi masanya adalah 1.50 per 50. 1 per 50 saat. Iaitu kita akan dapat nilai dia 0.02 saat. Titik antara titik ni. Jarak ni. Masa yang diambil lah 0.02 saat. Dan oleh kerana jarak ni. Kalau kita ambil antara titik mana sekali pun ni sama. Jadi kita akan. Bila kita gunakan rumus halaju atau laju. Jarak bahagi masa. Oleh kerana. Uh, jaraknya sama masanya sama maka lajunya pun akan jadi sama eh? ok pindah titik yang kedua eh? ingat eh dia bergerak ke sini jadi ini adalah titik yang pertama yang kedua yang ketiga yang keempat yang kelima yang keenam yang ketujuh yang kelapan yang kesem sembilan eh? jadi dapati di sini jarak antara titik semakin bertambah eh? ha, jadi maksudnya jarak antara titik semakin semakin besar lah eh? Jadi pola detik ni jarak di antara titik bertambah secara serakam. Kita nampak kan dia macam smooth saja pertambahan ini. Jadi pergerakan dia, laju atau halaju meningkat secara serakam. Kalau titiknya serakam. Macam mana kita nak, nak, nak justifikasikan sebab masih lagi merujuk pada rumus laju dan juga halaju. Jadi di sini kalau kita ambil ya eh, pada titik yang pertama dan yang kedua, eh, jaraknya sangat pendek. Okay. Eh. Masanya sama 0.02. Okay. Nah, eh. kalau kita ambil di sini atau di sini, jaraknya lebih besar. Jadi, jadi bila dalam satu masa lebih eh, jaraknya lebih jauh dicapai, maksudnya sesuatu itu bergerak dengan lebih lebih laju. Ha, itu maksudnya. Okay. Eh. Jika dalam satu masa yang sama, sesuatu objek boleh bergerak lebih jauh, maka objek yang bergerak lebih jauh itu adalah lebih laju. Eh? Okey, keadaan yang ketiga, gerakannya eh? titik yang pertama, titik yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima, yang keenam, yang ketujuh, yang kelapan, didapati uh, jarak antara titik semakin ber, berkurang. Okey, eh? dan dia juga berlaku secara licin dan smooth. Eh? Maksudnya jarak di antara titik berkurang secara seragam. Ini jadi pergerakannya. Laju atau laju berkurang secara secara seragam. Ini, jauh jarak dia. Maka lajunya lebih, besar. ini kecil jarak dia. Maka laju dia lebih rendah. Ini. Okey, yang ketiga. Daripada pita detik, kita dapat mendapatkan yang pertama masa. Yang kedua sesaran dan yang ketiga haraju dan juga uh, pecutan jadi ini tunjukkanlah membuktikan masa 50 detik dalam 1 saat jadi 1 bagi 50 kamu boleh cek gunakan kalkulator kamu 1 bagi 50 jawapan dia 0.02 saat jadi masa yang diambil bersamaan dengan N darab 0.02 saat di mana N ialah bilangan titik Okay. contoh yang ini. Yang ini satu pergi ke ini satu satu detik sahaja ini bilangan bukan dengan titik dengan detik detik dengan titik itu beza jadi dua titik tapi satu detik eh? jadi masa satu detik bersamaan satu per lima puluh bahagikan satu bahagi lima puluh kita akan dapat kosong bahagian kosong dua saat eh? jadi sepuluh detik jadi kalau kita kira kita kira kalau titik dia satu dua tiga empat lima enam tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas eh 11 titik bersamaan dengan sepuluh detik ni eh, kalau tak yakin kira kiralah satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan sembilan sepuluh eh jadi masa dia 0.02 darab sepuluh kita akan dapat 0.2 saat. eh Okey, sesaran jarak yang dilalui dalam gerakan linear. Jadi sesaran atau jarak yang dilalui bersamaan dengan panjang uh, detik. Bermula daripada titik pertama sampai titik terakhir gunakan pembaris kita akan dapat ukur sesaran atau jarak dia. Jadi sesaran atau jarak yang dilalui dalam 10 detik bersamaan dengan berapa cm x cm. kemudian halaju dan pecutan, halaju seragam, halaju seragam bersamaan sesaran bagi masa. Okay. Jadi panjang detik kalau kita bagi ini sama je jarak antara titik adalah sama maka kita kira saja panjang titik pertama daripada titik terakhir menggunakan pembaris dibahagikan dengan bilangan detik didarabkan dengan 0.02 saat eh. contoh di sini halaju -hal seragam dia 3 kita, dapat, kita punya sorry sasaran 3 cm eh. Dan masa dia, ketika detik dah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dari 10 darab 0.02, kita akan dapat 0.2. 3 bahagi 0.2 bersamaan dengan uh, 15 cm per saat. Eh. Okay. okay, B halaju bertambah U ke V dengan pencetan seragam A. Eh. Okay. Jadi pencetan A, V adalah halaju akhir. Tolak dengan halaju awal bahagi dengan T di mana u harja awal B, harja akhir masanya ialah uh, t ya, jadi kita dah tengok di sini kita dah bahagikan <coughs> uh, pita detik kita pada um, 1 2 3 4 bahagian setiap bahagian ada 10 detik jadi hal laju awal dia uh, pita detik a b a ke b di sini ya. Okay. jadi jarak dia 1.5 ya. Okay. detik dia 10 darab dengan 0.02 kita akan dapat Uh, 1.5 dibahagikan dengan 2 uh, bersamaan dengan 7.5 cm per saat dan halaju akhir kita ambil di sinilah di akhir dia eh. D ke I e, eh. jadi uh, jarak dia 7.5 cm masa dia bersamalah 10 dan 0.02 eh, 7.5 bahagian dengan 2 kita akan dapat 37.5 cm per saat eh. Jadi halaju awal U dan halaju akhir V masing-masing merupakan halaju pada keratan kita ada A, B dan DE seperti ditunjukkan dalam rajah 11.10. Eh, jadi pecutan dia halaju akhir 37.5 ditolakkan dengan halaju awal 7.5 dibahagikan dengan dengan masa. Nah, di sini dikatakan 4 tolak 1 sebab kita ada 4 bahagian. 1, 2, 3, 4. Eh. Tolak 1 kerana uh, masa yang dikira mestilah pada titik terakhir uh, halaju awal. Kita akan jawab awal pada pada B ni. Maka sebab tu kita tak kira yang belakang ni. Kita kira ambil yang depan ni saja. Ya, yeah, sampailah kepada titik terakhir uh, halaju akhir. Ya. Mm. Jadi panjang dia 3.5 tambah 5.5 tambah 7.5. Yeah. Uh, asal laju dia ya. Yeah. Jadi kita kira 37.5 tolak dengan 7.5 kita akan dapat 30 cm per saat. Jadi setiap bahagian adalah 0.2. Jadi kita darabkan dengan 3. Satu bahagian kita tolak. Ya. Jadi 30 bahagi 3. Ha, darab dengan 2 ni. 3, darab 0.2 kita akan dapat 0.6. Dari 30 uh, bahagi 0.6 kita akan dapat 50 cm per saat kuasa negatif 2. Jadi penerangan di sini jumlah masa. Kesamaan jumlah bahagian tolak 1 darab masa untuk satu bahagian 4 tolak 1 darab 0.2 saat kita akan dapat 0.6 saat dan saya terangkan dah tadi kenapa kita tolak 1 4 bahagian tolak 1 kerana uh, untuk pecutan masa dikira pada titik terakhir uh, halaju awal ya, eh, sehinggalah pada titik terakhir halaju akhir eh. Okey, saya tengok boleh contoh pengiraan hmm, jadi kita tengok contoh pengiraan halaju daripada pita detik. Ini. Pita detik dalam rajah 11.11 dihasilkan daripada pergerakan sebuah kereta mainan. Ini dia. Itu halaju kereta uh, mainan tersebut. Jadi halaju dia bersamaan jarak bahagi masa. Ini jadi diberikan di sini lah. Jarak daripada titik pertama ke titik yang terakhir. Eh, adalah 6 cm. Itu jarak dia. Masa dia ambil berapa detik? 1, 2, 3, 4, 5. Jadi 0.02 daripada 5. Ini. Eh dan kita akan dapat 60 cm per saat kamu boleh uh, cuba, kamu boleh try seeloknya try lah uh, gunakan kalkulator kamu untuk membuktikan kiraannya ini adalah betul yeah. ok, contoh yang seterusnya, rajas 11.12 menunjukkan uh, keratan pita detik sebuah troli yang diperoleh daripada suatu eksperimen yeah. Jadi kita ada di sini 1, 2, 3, 4 juga 4 bahagian, 4 keratan Setiap satu keratan, kalau kita kira berapa detik dia Saya rasa ni. Eh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ya, lima. Eh. Berapakah percutan troli itu dalam unit sentimeter persaan kuasa negatif dua? Jadi kita untuk mengira halaju, rumus dia. Percutan bersamaan halaju akhir tolak halaju awal bahagikan dengan masa yang diambil untuk berubah. Maka halaju akhir di sini dari 8 cm Uh, dibahagikan dengan 5 detik dari 0.02 darab dengan 5 ni eh. kita akan dapat nilai dia 80 ni eh. tolak halaju awal 2 dibahagikan dengan 5 darab 0.02 kita akan dapat nilai dia 20 ni eh. dibahagikan dengan masa jadi setiap ni dah pun dibahagikan dengan masa itu 0.1 lah selagi 5 eh 0.02 darab 5 adalah 0.1 nilai dia. Ini 1, 2, 3 sahaja. Jadi 3 darab 0.1 bersamaan dengan uh, 60 cm per saat dibahagikan dengan 0.3 per saat. So, 0.3 saat. Kita akan dapat nilainya adalah 200 cm per, per saat. Eh? jadi kamu boleh gunakan kalkulator kamu di rumah. Cek. Eh? Betul tak pengiraan ini? Eh? ha, buktikan menggunakan rumus kejutan A bersamaan B tolak U bahagi T. Ha, jadi kita berhenti di sini. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.